Ya Allah, pasti itu Faris. Gawat, aku harus gimana? Aku nggak mau dia nyentuh aku sama sekali. Tunggu. Kau mau ngapain? Ini saya Putri Isabella, Abdul. Bodyguard tuanku Pangeran Imran yang terdahulu. Saya masuk ke bilik ini untuk merubah handle pintu ini. Kalau Fumi, kamu Puan Ratu, tidur sekejap saja. Isabella. Isabella. Bangun, Isabella. Suara teriakannya Fatima. Arahnya dari depan kamar Isabella. Aku udah tebak. Dia pasti di sana. Ferdi, you pun usik I juga. Tak. Iya, aku ini suami yang selalu saja kamu anggap aku ini udah mati. Ada pengawal yang menuju koridor ini. Aku harus sembunyi. Apa yang harus kita lakuin sekarang? Fatima udah benar lihat kamu, Imran. Ferdi. Gak usah khawatir, Bang. Barusan saya juga ketemu sama Fatima. Tapi dia langsung pingsan. Saya yakin dia juga ngira kalau abang hantu. Jadi semuanya aman, Ferdi? Nggak aman juga. Soalnya sebelum pingsan, dia teriak. Dan para penjaga pasti di depan. Saya punya cadangan baru. Jom, Ferdi. Kita mesti buat sesuatu. Iya, Bang. Isabella, kita banyak khawatir, oke? Mereka sempat kayak... Puan Ratu? Puan Ratu, kami nak pahamkan apa yang dah berlaku kat Zelazar ni. Puan Ratu?
Putri Fatimah dah pingsan. God! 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 Help me! Biar kami menangkan Poratu. Lekas, kalian buka bilik ini. Baik. Lekas. Ada yang nak bunuh saya. Arang panas tu nak hancurkan semuanya. Poratu, tak payahlah takut. Kami berada kat sini. Poratu. Tak. Tinggalkan saya. Saya nak sendirian. Sana. Lekas pergi. Poratu, tak payahlah. Aku Poratu. Tak. Lekas sana. Awak pergi. Apa yang dah berlaku? Mengapa saya dah dengar teriakan ibunda? Poratu sementara ini nak berehat. Dan nak sendirian kat biliknya. Apa sal ni? Hingga ibunda macam cakap tu. Puan Ratu sedang mengkhawatirkan satu perkara. Dia tak boleh berehat karena ketakutan. Perkara ini disebabkan oleh Pakcik Asman. Dia dah buat semua orang takut di istana ni. Ibunda dah terpengaruhi oleh dia. Kurang ajar. Bang, apa mereka nantinya akan ngakuin apa yang udah terjadi? Kita tengok saja nanti, Budi. Api panas tu dah berkobar dalam bilik ni. Macam mana ni dah ada? Pakcik, buka pintunya. Pakcik. Saya akan hitung beberapa masa. Apabila pakcik tak buka pintu, apa awak ni tak dengar? Ha? Apa salah awak tak bukakan pintu tu saya? Saya risaukan suara tu. Usik saya balik, Faris. Suara macam apa? Ha? Saya tak dengar suara apapun di bilik ini. Suara tu. Suara arwah yang dah kita sakiti, Faris. Dia nak nuntut balas. Hanya akan tambah teruk apabila kita tak segera akui saja semua hal teruk yang kita dah buat.
Rupanya Pak Jin ini dah gila. Faris, awak akui saja Faris, supaya saya tak dengar suara-suara itu lagi. Tak, Pak Jin. Saya tak akan akui semua itu. Jom, Fardi. Dengar, Pak Jin. Saya tak akan ceritakan semua ini. Faham? Ada perkara apa? Ya. Ada perkara apa ya? Tunggu Faris tolak. Kisahkan. Dengar, Ustadz. Ustadz tak perlu turut campur urusan ini. Kalian berambul dari sini. Sekarang Pakcik pahamkan kepada saya masalah apa yang berlaku, Pakcik. Karena saya yakin ada suatu hal yang selalu mengganggu Pakcik. Macam mana awak ni sikit lagi awak dah ceritakan semua hal tu pada Ustaz Mahmud? Awak tutup saja awak punya mulut. Dan awak harus simpan rahsia ni untuk selama. Awak faham? Tinggalkan saja saya kesendirian. Dokter Ismail? Nak periksa Fatima? Benar, Tengku Faris. Apa salah yang dah berlaku? Maafkan saya, Tengku. Saya nak permisi dulu. Fatima, apa salah yang dah berlaku? Ai dah nampak arwah Imran. Lepas tu, Ai nampak arwah Ferdi. Semua orang di istana ni kak gila. Pertama Pakcik, Ibunda, dan semasa ni awak. Dulu awak tak percaya pada hantu. Dan semasa ni awak percaya pada hantu. Semua orang dia gila. Puan Ratu sudah call itu kemari. Benar, Ustaz. Saya nak ceritakan ketakutan saya semalam. Ketakutan macam apa, Puan Ratu? Entahlah, Ustaz. Saya dah bermimpi pasal bara arang yang panas berkorbar dalam bilik saya ni. Semuanya terlihat nyata. Apakah Ustaz boleh bagi tahu makna mimpi tu? Puan Ratu, bara arang yang berkobar tu simbol dari api neraka. Arwah tu nak menyampaikan pasal kehidupan yang buruk sesudah kematian antara neraka dan surga. Apabila kita melakukan hal yang buruk, maka kita akan masuk neraka. Dan apabila kita berkelakuan baik, kita akan masuk surga. Dan sesiapa yang dah tak taruh simpati pada Puan Ratu, maka akan terjadi yang sangat mengerikan kat istana ni dan membuat arwah tak tenang, Puan Ratu.
Macam mana hal teruk ini boleh berlaku? Imran tak boleh usik saya, meskipun dia dah mati. Saya nak fahamkan macam mana cara tu balas arwah Imran tu. Mami mau kemana? Mau ke kamar Tante Maura lagi? Kalau kamu sudah tahu, kenapa juga kamu mesti nanya lagi sama Mami? Cukup, Mi. Aku mohon sama Mami, jangan ngerusak keluarga Tante Maura lagi, Mi. Di sini itu bukan rumah kita. Yang mana Mami bisa melakukan apa aja yang Mami suka. Seperti Mami memaksa aku dan meracuni kayak Isabella, Mi. Alena, kamu kalau ngomong sama Mami jangan sembarangan ya. Mami ada di sini bukan untuk nyusahin atau nyulitin hidup siapa-siapa. Mami ada di sini untuk dampingin tante kamu. Dia tuh butuh nasihat untuk menyelesaikan semua masalah dia. Ngerti? Tapi Alena, udah. Kamu tuh masih kecil ya, masih kecil. Kamu nggak ngerti apa-apa. Jadi nggak usah ikut campur. Masuk kamar kamu. aku harus tahu keadaan Imran dan Ferdi. Apa mereka selamat? Mau apa kamu kesini, Faris? Kenapa kamu nggak pernah biarin aku tenang? Awak mestilah ikut dengan saya. Apa? Ikut sama kamu? Awak tak payah risau. Kerana saya tak minta awak tu tanda tangani surat wasiat tu. Jika semasa nanti awak ikut dengan saya. Aku nggak akan pergi kemana-mana sama kamu, Faris. Dan aku juga nggak mau tinggal di kamar ini. Ada apa, Fer? Lihat, pintu Isabella terbuka. Masih ada yang masuk. Perasaan ayah tanya sama Ferdi. Cuma kita tanya. Awak kena ikut dengan saya. Suka ataupun tak suka. Jom! Puan Isabella! Tunggu Faris! Bang, mereka nggak dengar kita, Bang. Ayo kita kejar. Jom. Bella, sekejap. Tunggu Faris. Ini bukan urusan Ustaz. Kamu saya nih. Stop! Saya tak nak dengar apa-apa lagi. Faham? Jom. Tunggu Faris. Gimana, Bang? Tak bisa, Ferdi. Tunggu Faris dalam buat sebenarnya. Ayah kena ikut kereta. Miras tak lain. Isabella! Isabella!
Jom Isabella. Awak tak payahlah menangis. Kerana semasa ni saya nak bahagia. Semasa ni kita tengok apa suami awak yang dah tiada tu nak selamatkan awak. Sabar sikit lah Isabella. Gimana bang? Faris berhasil, bawa Isabella. Saya bersumpah. Saya kena bayar semua. Ambil kereta. Kita yang nak kejar Isabella. Saya tak sudi Faris bawa Isabella. Jom Ferdi. Bang, sabar bang. Faris memang terlaluan bang. Tapi bang sabar. Kita harus selesai masalah ini dengan kepala dingin bang. Kita cari jalan lain. Kita tak punya masa lagi, Ferdi. Cepat. Ustadz Hamzah dan Ustadz Mahmud. Apa yang mereka nak buat kat sana? Hal teruk apa lagi yang mereka nak buat? Bang, ingat bang. Kita masih nyamar. Kalau mereka sampai tahu, kita kayak gimana? Udahlah bang, sabar bang. Ayo bang. Macam mana dengan Isabella? Sabar bang. Nanti kita pikirin lagi. Ustadz, apa yang udah berlaku pada Isabella? Tunggu Faris udah bawa Pun Isabella bertolak dari sana nih. Dan Ustadz Mahmud terkena hempasan dari Tengku Faris. Faris udah bawa Isabella lagi. Apa lagi yang dia nak buat? Bunda kena tahu hal ini. Kita manfaatin dia, Bang. Sebentar lagi, dia pasti nanya sama Bunda Ratu. Setelah itu, kita akan tahu keberadaan Isabella di mana. Kita dah tiba. Tempat apa ini? Ini villa saya. Semasa ini saya akan beri awak surprise. Dan saya akan buat hari ini macam hari yang sangat besar bagi kita. Apa lagi yang nak dibuat Faris tuh, Bunda? Apa Bunda dah faham? Tak, Fatimah. Bunda tak fahamkan soalan ni. Faris dah buat hati Bunda tak rasa tenang. Namun Bunda dah sering bagi dia nasihat supaya dia tak hanya berkisah lebih dahulu. Mungkin saja Pakcik dah fahamkan hal ni. Kita kena tanyakan dia, Bunda. Okay. Come on. Macam mana soalan ini boleh timpakan saya? Sepanjang usia ini saya tak pernah rasa boleh berjalan dalam buih tidur. Namun mengapa saya boleh terjaga dalam kuburan Paduka Raja? Macam mana soalan ini boleh timpakan saya lagi? Macam mana pula jika arwah Paduka Raja boleh usik hidup saya ini? Asman, apakah awak boleh fahamkan kita di mana Faris berada pada masa ni? Saya tak faham soal apapun pasal apa yang dah berlaku. Jom, Pakcik. Tak payah Pakcik cakap dengan kalimat rumit macam tu.
Baru saja Faris bertolak pergi dari istana nih bersama Isabel. Apa Paci boleh paham? Ada kak mana Faris Mas Ni? Saya boleh reka. Pastilah Faris bawa Isabella pada satu tempat. Kalian boleh percaya. Saya tak paham di mana Faris Maseni. Saya boleh dengar soalan ini dari kalian semua. Ferdi, mereka tak paham mengapa Kak Isabel. Semasa ini, awak boleh berehat sejenak. Saya nak kembali. Ya Allah, kenapa Faris bawa aku ke sini dan ngunciin aku di sini? Aku ngerasa ada hal buruk yang direncanain Faris. Ya Allah, aku harus cari jalan supaya aku bisa kabur dari tempat ini. Bunda dah coba kontak Faris. Namun telefon dia benda sibuk, Fatimah. Jadi Bunda tak berjaya call dia? Tak. Maaf Pak Rafli. Apa benar ibu mertua saya datang ke sini dan dia minta untuk diadakan rapat desa yang kedua kalinya? Benar, Adik. Benar. Terus bagaimana menurut Bapak mengenai masalah ini, Pak? Apa keputusan Bapak? Saya benar-benar nggak bisa membayangkan seandainya rapat desa itu diadakan lagi, Pak. Sebenarnya saya tidak bisa memutuskan apa-apa. Saya harus berkonsultasi dulu dengan tetua atau beberapa orang dari desa ini. Nah, dari pembahasan itu, saya baru bisa tahu keputusan apa yang harus diambil. Tolong saya, Pak Rafli. Saya benar-benar nggak mau ada keributan gara-gara rapat desa itu diadakan lagi. Saya juga nggak tega, Pak. Kalau saya harus menyakiti hati Tiara lagi. Saya benar-benar nggak mau dia dipermalukan lagi, Pak. Tolong saya, Pak. Bapak juga merasakan hal yang sama. Bapak akan mengusahakan yang terbaik. Daripada Kak Maura bingung, lebih baik sekarang Kak Maura urus Ardi. Supaya Ardi tuh bisa cepat segera ceraikan Tiara. Dan pastiin, mereka tuh semua ngikutin apa kemauan yang kakak minta. Jangan lama-lama, Kak. Bikin malu harga diri kakak aja. Aduh, Rada, cukup, Rada, cukup. Aku semakin stres dengar omongan kamu terus. Lebih baik kamu berhenti mencampuri urusan keluargaku. Aku bisa mengatasinya sendiri. Loh, aku ini cuma mau ngasih saran aja buat kakak. Supaya, ya, masalah ini nggak basi, Kak. Jelas-jelas saya cuma mau bantuin. Dianya malah ngomel-ngomel. Harusnya dia tuh seneng masalah itu dibantuin biar urusannya itu semua cepat selesai. Ini malah begitu kelakuannya. Ini apa-apa? Lepas! Ini apa-apaan sih? Mami! Mami! Alena! Ya ampun! Kalian apakan anak saya? Lepas! Kalian apakan anak saya? Sila, Makcik. Masuk dalam kereta ni. Karena darah Makcik pun dah kami bawa. Jom! Kalian apakan anak saya? Lepas! Alena! Alena, ya ampun! Kurang ajar kalian ya! Mami! Alena! Kamu tenang, sayang. Kamu tenang. Siapa sih kalian? Kami mau dibawa kemana? Turunin kan? Turunin kami di sini. Jalan. Soalan teruk macam apa yang dah Voice buat? Keadaan istana ini tak lagi nyaman.
Istana ini dah dihantui. Masa ini, di mana Faris berada? Allah Subhanahu wa Ta'ala bersabda, apa yang diberikan Rasul kepadamu, maka terimalah ia, dan apa yang dilarangnya, maka tinggalkanlah. Bertakwalah kepada Allah, karena Allah sesungguhnya maha segala-galanya. Saya tak paham. Apa maksud Ustaz Mahmud mengungkit pasal ini? Kita tak boleh lupa sama firman Allah, karena memandu kita untuk bersikap supaya Allah berkenan. Jika tak, maka kehancuran dan cobaan datang ke depan kita. Maafkan saya, Ustaz. Saya tak paham. Pakcik bagi nasihat pada Tengku Faris supaya tak bawa Isabella pergi kat sini. Maksud saya, beritahu Tengku Faris dia tak boleh bersikap macam tu. Paksa Isabella terus. Dan kalian semua dah bikin dosa yang sangat banyak di bulan suci ini. Maka bertobatlah kalian semua. Semoga dibukakan pintu maaf sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tak, maka segala dan semua kehancuran datang kepada Azman. Saya permisi, Ustaz. Sila. Kayaknya ada sesuatu yang disembunyi sama Paman Azman, Bang. Dia ketakutan banget. Apa jangan-jangan kata-kata Abang bikin dia merasa bersalah, Bang? Saya akan terus berupaya dan kena berjaya buat Pakcik Azman itu bercakap. Kita tak boleh lupa sama firman Allah, karena memandu kita untuk bersikap supaya Allah berkenan. Jika tak, maka kehancuran dan cobaan datang ke depan kita. Saya tak pantas dapatkan cobaan. Saya tak buat soalan teruk. Saya tak berdosa. Pasal apa yang dah yakinkan Paman Azman boleh cakap bahwa Paman ini tak berdosa? Pakcik dah bersalah karena membiarkan Faris membawa isteri I. Dan Pakcik juga biarkan Faris sekap Isabella. Dan Pakcik juga bersalah karena membiarkan Faris melakukan kejahatan. Ampun, Imran. Ampun. Ampun, Imran. Ampun. Saya tak tahu kisah apa yang Faris dah buat. Saya tak turut campur. Pasal ia dah bawa Isabella. Pakcik, Anda fahamkan kemana Faris bawa Isabella? Saya nak isteri baik. Kembali. Ampun, Imran. Saya tak tahu. Saya tak tahu. You berusaha. Saya akan balas semua ini. Jangan. Jangan, Imran. Jangan. Pada masa ini, saya cakapkan kejujuran. Semua saya tak tahu kemana Faris dah bawa Isabella. Mungkin saja dia ke rumah mewahnya atau ke villa yang ianya miliki di Sibu, bagian utara Sarawak.
dia. Sungguh, Imran, saya tak paham. Tolong jangan sakiti saya, Imran. Saya boleh dengar suara gaduh dari bilik Baci Asman. Suara apa tuh? Ferry, kita kena balik ke bilik Paman Asman. Ambil bongkahan batu tuh. Kita boleh pecahan dulu ya. Lebih baik saya menghadap Puan Ratu Norma. Puan Ratu Norma boleh marah jika segala perkara di Pangsapuri ini tak dipahamkan pada Puan Ratu. Coba Ferry, kita kena ambil batu tuh. Ampun. Makanan ini bukan milik saya. Ampun. Semoga ini bisa buat ngebuka kunci itu. Tak ada yang boleh hentikan kisah saya. Bahkan awak Imran sekalipun. Dan tak ada yang boleh gagalkan saya berjaya itu dapatkan apa yang saya inginkan. Semasa ini, Isabella ada jadi milik saya. Karena saya nak berkawin dengan dia. Ya Allah, aku harus bisa ngebuka pintu ini, ya Allah. Saya terlalu lama nunggu masa ini tiba. Dan semasa ini, tak ada siapapun yang boleh cegah saya. Karena saya nak buat sendirian.